kami ingin berkongsi pada anda berkenaan program imunisasi pneumococcal um, ini terutamanya untuk kanak-kanak kerana mereka difahamkan antara golongan yang berisiko terkena jangkitan pneumococcal ini. Uh, jadi sedikit sebanyak tentang uh, topik ini, dua tetamu di studio kami bawakan. Uh, saya perkenalkan terlebih dahulu iaitu Dr. Jamiatul Aida selaku pakar perubatan kesihatan awam, bahagian kawalan penyakit KKM. Juga kami bawakan Dr. Rozita Abdul Rahman selaku pakar perubatan kesihatan awam, bahagian pemerintahan ...Bangunan Kesihatan Keluarga KKM. Apa khabar? Baik, Alhamdulillah. Muka dimahinya, Doktor. Kita perkenalkan perkah yang disebutkan dengan pneumococcal ini... Okay. ...kepada para penonton sahabat. Silakan. Okay. Pertama sekali, terima kasih kerana menjemput pihak KKM. Program imunisasi pneumococcal ini adalah satu program... ...di mana pemberian vaksin pneumococcal diberi kepada kanak-kanak. Tujuannya adalah untuk mencegah penyakit pneumococcal... Yang disebabkan oleh bakteria, bakteria itu kita namakan Streptococcus pneumoniae hmm. atau lebih dikenali sebagai pneumococcus. Hmm. Ha, jadi bakteria ini dia boleh menjangkiti sesiapa sahaja, hmm. okay, dan menyebabkan penyakit penyakit seperti um, jangkitan dalam telinga, jangkitan dalam paru-paru, dan ia juga boleh menyebabkan komplikasi yang lebih teruk, hmm. okay, boleh jangkitan dalam otak, dah, di saraf tunjang, dan ia juga boleh menyebabkan kematian. Hmm. Ha, jadi tujuan kita beri kita beri kepada kanan kanak-kanak kenapa kanak-kanak kerana kanak-kanak yang berumur 5 tahun ke bawah adalah yang paling berisiko tinggi uh -huh. untuk mendapat jangkitan pneumococcus. Uh -huh. uh, jadi apa vaksin pneumococcal ini kita akan beri bermula 1 hari bulan Disember esok. Uh -huh. Okay, serentak di seluruh negara uh -huh. di semua klinik kesihatan KKM uh -huh. diberi secara percuma kepada semua warga negara kanak-kanak uh -huh. uh, yang berumur daripada uh, yang lahir mulai 1 Januari 2020 uh -huh. dan seterusnya adalah layak untuk mendapatkan vaksin tersebut hmm. secara percuma di uh, klinik kesihatan KKM hmm. ha, bermula esok ha. 2020. Ya. Ha. Sehingga tarikhnya tak ditentukan bila Dan kita akan teruskanlah. Teruskan, teruskan. ]lah oh, bila. Okey. Ha. Okey, baik. Ya. Um apa perkara yang ibu bapa perlu siap sediakan diri mereka untuk membawa anak-anak ini mendapatkan suntikan vaksin pneumococcal itu? Okey. So, uh, seperti yang tekap oleh Dr. Aida, Kumpulan Universiti, hmm. kanak-kanak yang layak adalah kanak-kanak yang lahir bermula 1 Januari tahun ini so mereka ni yang layak. So ibu bapa uh, yang ada anak-anak atau bayi yang layak untuk menerima vaksin momokok ini Uh, memandangkan kita masih lagi dalam keadaan pandemik Covid-19 mm -hmm. so berdasarkan norma baru di fasiliti kesihatan uh, semua temu janji apa tu uh, kedatangan klinik kesihatan adalah berdasarkan temu janji mm -hmm. so ibu bapa yang telah biasa uh, pergi atau mengunjungi klinik kesihatan sebelum ini mereka perlu uh, dapatkan temu janji dulu sama ada melalui telefon ada juga yang boleh dapatkan appointment secara uh, virtual kan ataupun dah biasa boleh datang eh Tapi nak datang pun kena ada tarikh-tarikh uh, waktu-waktu tertentu eh mm -hmm. so dapatkan temu janji bila dah dapat berjanji uh, maknanya mereka ni ada bayi atau kanak-kanak yang layak yang lahir bermula 1 Januari 2020 a uh, dan dapat kad berjanji. So bila dapat berjanji datang pada tarikh yang ditetapkan dan ikut norma baru fasiliti kesihatan. Sebagai contoh datang 30 minit awal sebelum masa dia. Katakan appointment 59 datang pukul 8:30 a biasanya untuk kanak-kanak atau bayi kita dibenarkan seorang pengiring saja. So bila datang ke klinik kesihatan kena scan QR code ataupun uh, scan My Sejahtera uh -huh. dan pakai pelituk muka, pelituk hidung guna hand sanitizer make sure apa tu ada penjarakan dengan pesakit-pesakit lain, tidak bersembang dekat dengan pesakit-pesakit lain and then masuk ke bilik rawatan atau bilik suntikan apabila di, diarahkan oleh anggota kesihatan. Apabila selesai suntikan bayi semua, terus apa tu bergegas balik ke rumah ataupun sekiranya ada ubat yang diperlukan, Uh, pergi ke farmasi uh, dan ikut cara tata, uh, tata SOP sedia ada ataupun uh, sekiranya uh, berlaku kesesakan uh, boleh guna kaedah lain untuk mengambil ubat sebagai contoh guna edit service yang telah dijalankan klinik lah macam guna perkhidmatan touch and go apa touch and go pula apa tu uh, drive through apa uh, tu apa tu uh, appointment untuk dapatkan ubat uh, dan juga uh, local to you uh, so maksudnya kita digalakkan uh, tidak berada lama lah di dalam kawasan klinik sebab Uh, saya tahu bila kerajaan mewawakan berkenaan dengan pemberian imunisasi nompokok ini adalah satu WC yang ditunggu tunggu oleh rakyat Malaysia ya hmm. uh, so uh, saya saya harapkan ibu bapa tidak panik kan hmm. sebab uh, bekalan uh, yang akan disediakan oleh pihak kerajaan mencukupi untuk kanak-kanak hmm. yang kita kata layak tadi hmm. ya okay. hmm. uh, tadi disebutkan bahawa kanak-kanak yang berisiko adalah uh, dalam kategori umur 5 tahun dan ke bawah, ke bawah. Hmm. Uh, bagaimana pula dengan yang lain kerana ini hanya untuk yang lahir 1 bulan Januari. Ya betul. Jadi masih ada rakyat Malaysia yang berumur 5 tahun dan ke bawah. Ya. Uh, adakah ada uh, pelan ataupun rancangan untuk membantu memberi vaksin kepada mereka ini? Masih dalam okay. kategori risiko tinggi. Ya betul. Uh, buat masa ini ya, uh, polisi uh, program imunisasi kebangsaan menetapkan pemberian secara percuma di klinik kesihatan hanya uh, menyasarkan kanak-kanak yang lahir 1 Januari 2020 dan seterusnya. Hmm. Tetapi untuk kanak-kanak yang lahir sebelum 1 Januari 2020, 2020 mereka boleh mendapatkan vaksin pneumococcal di mana-mana fasiliti kesihatan swasta hmm. tetapi atas pembiayaan ibu bapa sendirilah hmm. okay dan baru-baru ini dalam ucapan belanjawan uh, 2021 ada juga diumumkan ya mengenai pelepasan cukai pendapatan hmm. uh, untuk uh, imunisasi hmm. eh, termasuk untuk imunisasi kanak-kanak dan vaksin pneumococcal ini adalah salah satu daripada vaksin yang boleh mendapat pelepasan cukai hmm. jadi itu sedikit sebanyak boleh membantu ibu bapa meringankan mm -hmm. beban kewangan ibu bapalah. Mm -hmm. Kalau Dr. Rosita boleh kongsikan um, peratusan kebarangkalian jangkitan demokokernya sekiranya kanak-kanak tersebut tidak mendapatkan vaksin tersebut. Uh, sebab seperti kita sudah maklum bukan semua sebenarnya boleh menerima program vaksin ini walaupun diberikan secara percuma. Mm -hmm. Jadi um, mungkin kita boleh uar-uarkan sedikit bagaimana sebenarnya vaksin ini boleh membantu untuk mengurangkan kebarangkalian jangkitan um, bakteria tersebut terhadap anak-anak mereka. Okey, seperti yang tadi, uh, golongan bayi atau kanak-kanak adalah golongan yang berisiko tinggi untuk dapatkan penyakit, tak kira penyakit apa. Hmm. Uh, tapi uh, khusus pada uh, vaksin pneumococcal ini, vaksin uh, penyakit pneumococcal penyakit pneumokokal ini dia uh, apa tu boleh dirawat dengan antibiotik sebenarnya tetapi hmm. kita nak mencegah kita nak mencegah penyakit ini daripada berlaku sebab kadang-kadang bila kita rawat dengan antibiotik kita ada possibility yang uh, apa tu seseorang itu dapat uh, kita kata antibiotik resistant so maksudnya bila bagi antibiotik tak berkesan kan. So ini adalah langkah pencegahan lah. So dari segi uh, kita kata uh, aktiviti kesihatan awam pemberian vaksin ini kita nak mengelakkan penyakit ini daripada berlaku. So uh, sebelum ini vaksin ini telah diberi di uh, fasiliti kesihatan swasta di Malaysia ya ah uh, so um, apa yang kita dapati uh, kita nak me mengurangkan lagi mengurangkan lagi uh, kadar penyakit ni ataupun kadar mobiliti eh, dan juga mortality dengan kalangan kanak-kanak ya so uh, kita uh, sekarang ini kita data-data uh, yang kita kata uh, ataupun data prevalence uh, penyakit mm -hmm. numpok uh, penyakit numpok di kalangan kanak-kanak ni kita tak ada secara menyeluruh lagi ya uh, sebab uh, pemberi, uh, sebab pengambilan uh, vaksin pneumococcal di kalangan kanak-kanak Malaysia ni dia uh, ada yang di uh, sebab dia sebelum ni didapati di uh, fasiliti di swasta kan hmm. so kita harapkan dengan pemberian vaksin ini kita dapat kurangkan lagi uh, uh, apa tu kos rawatan mengurangkan kadar uh, mobility, mengurangkan kadar mortaliti hmm bila hmm, kanak-kanak berapa peratusan a uh, kes jangkitan pneumokokus di kalangan kanak-kanak uh, di dalam uh, negara Malaysia hmm. Berapa ramai yang terkesan? <laughs> Sekarang ini apa uh, peratusannya uh, masih rendah tetapi data yang kita ada sekarang hanyalah data daripada uh, hospital kerajaan. Hmm. Eh, daripada hospital kerajaan kita kita lihat daripada tahun 2000 sehingga kepada uh, terkini kejadian penyakit nyamuk itu semakin uh, saban tahun semakin bertambah. Hmm. Okey dan daripada segi uh, data yang kita ada yang paling tinggi kejadiannya adalah di kalangan kanak-kanak yang berumur 3 hingga 5 tahun diikuti dengan kanak-kanak yang berumur 2 tahun ke bawah. Hmm. Ha, hmm. Jadi kerana itulah kita sasarkan uh, daripada untuk untuk apa uh, data keseluruhan Malaysia termasuk dengan uh, fasiliti kesihatan swasta, kita belum ada lagi. Hmm. Jadi dengan adanya program imunisasi pneumokokal ini, kita adakan satu uh, aktiviti surveillance. Hmm. Ha, sebab kita nak memantau uh, kejadian sebab kita nak tahu juga impak lepas kita bagi vaksin, penyakit menurun atau pun tidak. Nah, hmm. ha, jadi kita teruskan pemantauan data yang sedia ada adalah dari fasiliti kesihatan KKM sahaja kita akan teruskan pantau tetapi untuk mendapatkan data yang lebih menyeluruh kita akan jalankan surveillance supaya dengan apa adanya surveillance ini juga kita bukan saja boleh tahu trend penyakit sama, sama beban penyakit itu sama ada uh, berturut kalau turun turun banyak mana hmm. kan dan selain daripada itu kita akan dapat tahu juga mengenai taburan serotype bakteria pneumococcus hmm. itu sendiri. Ada berapa serotype? Okay. Ah, okey. Bakteria uh, pneumococcus ni dia ada lebih kurang 90 serotype semuanya dan serotype 90 serotype ah, okay. tetapi yang terkandung dalam vaksin hanyalah serotype yang paling oh, menyebabkan penyakit yang serius. Hmm. Hmm. Jadi untuk vaksin yang kita ada di Malaysia, okey yang kita akan berikan di bawah program imunisasi kebangsaan adalah bakteria uh, adalah vaksin yang mengandungi 10 serotype. Hmm. Ha, eh dia boleh melindungi terhadap 10 serotype pneumococcus hmm. jadi dengan pemberiannya melalui data yang kita ada kini ia merangkumi lebih kurang uh, 80% daripada serotype Uh, bakteria pneumococcus yang wujud di Malaysia. Hmm, hmm. Ha, okay. Jadi kita harapkan dengan pemberian bak uh, bakteria-bakteria ini dapat diturunkanlah hmm. jangkitannya. Berapa banyak suntikan yang perlu diambil oleh kanak-kanak tersebut dan sekiranya uh, ibu bapa sudah membawa anak mereka sebelum ini mendapatkan suntikan di klinik swasta adakah mereka boleh meneruskan uh, jadual uh, suntikan vaksin tersebut di klinik kerajaan? Okey. Okey untuk pemberian uh, a Wichinum Kokko ni a uh, a uh, kita kat projek kemasihan untuk kanak-kanak ni kita menggunakan kita bagi shadow 2 plus 1. Hmm. 2 campur 1 di mana kita bagi 3 dos keseluruhan, a uh, 2 dos primer. 2 dos primer tu pada umur 4 bulan dosis pertama, dos kedua pada umur 6 bulan. Ha, lepas itu, dos penggalak ataupun booster untuk tambahkan lagi imuniti kanak-kanak tu pada umur 15 bulan. Hmm. Okay, So uh, bagi uh, seperti saya maklum tadi, pemberian vaksin pneumococcal telah dilaksanakan di fasiliti swasta sebelum ini. So sekarang kita dah laksanakan di klinik kesihatan KKM. So ibu bapa yang sebelum ni telah ambil vaksin di klinik kesihatan swasta, boleh boleh sambung di klinik kesihatan kerajaan. Uh -huh. Walaubagaimanapun uh, di fasiliti swasta ada berbeza jenis vaksin. Ada dua jenis uh, vaksin yang digunakan pakai. Uh -huh. So sekiranya uh, di swasta dulu dia ambil jenis lain, uh -huh. kalau mereka uh, apa tu ber, berkemampuan ataupun teringin nak sambung a uh, vaksin yang digunakan di swasta di mana di klinik kesihatan tiada mereka boleh sambung juga di swasta. Hmm. <coughs> Okey, uh, sebentar lagi kita akan berehat untuk merelawan kepada berita tapi sebelum itu uh, kepada anak-anak uh, kita yang uh, berada dalam uh, Uh, kategori yang berisiko ini, adakah terdapat cara lain untuk kita hindarkan penyakit ini daripada terkena uh, kepada mereka ataupun uh, adakah mereka uh, uh, terdedah dalam jawapan yang ringkas. Okey, uh, macam mana kita nak mengelak jangkitan pneumococcal hmm. daripada berlaku, uh, seperti juga penyakit lain ya, uh, kita perlu amalkan kebersihan. Hmm. Okey, dan ibu bapa yang mempunyai bayi ya digalakkan untuk memberi uh, susu ibu secara eksklusif selama 6 bulan hmm. pertama selepas hmm. kelahiran. Kerana itu, kerana apa dalam susu ibu ni dia ada uh, antibody hmm. yang dapat uh, membantu untuk uh, melawan jangkitan hmm. uh, untuk bayi dan apa uh, jangan lupa untuk dapatkan juga vaksin uh -huh. kerana vaksin ini uh, adalah satu usaha pencegahan uh -huh. uh, yang khusus bagi penyakit-penyakit yang khusus uh, untuk kanak-kanak di Malaysia. Mm -hmm. Okey, um, sedikit harapan daripada pihak KKM sendiri. Yalah kita dah buka sebenarnya um, jadual imunisasi yang percuma ni Mokoka ni. Jadi ini adalah peluang terbaik untuk ibu bapa mengambil peluang tersebut jadi sedikit Betul? saranan daripada pihak. Okay. okay. Uh, kami faham uh, uh, sekiranya ibu bapa ada sebarang pertanyaan mm -hmm. atau kemusykilan, pihak KKM juga ada menyediakan talian ya. Talian uh, kalau boleh skrin paparkan atau saya sebut di sini uh, talian uh, telefon 03 8883 kali 4003 ataupun kita ada email lah kalau ibu bapa atau publik ingin bertanyakan apa-apa soalan berkaitan berkenaan dengan imunisasi atau vaksin pneumococcus sendiri email imunisasi i m u n i s a s m o h g o v m y okey ringkas imunisasi saya. imunisasi at m o h g o v m y untuk sebarang pertanyaan ataupun hubungi nombor yang disebutkan tadi terima kasih Dr. Rosdas terima kasih Dr. Adah kerana sudi bersama kami dan bersama pagi Malaysia